Ah, fair, fair, fair. Recording, sir, eh? Yeah. Recording, sir. One back aja. Common knife, default knife. Yeah. What is PT? Eh, lagger lah, 4P. LOL. 4P, le. Hi. Whoa. What the fish, T-Bag? T-Bag, eh. What is speed good? Hey, kau pun siki. Can touch this. You, what is pen? Whoa! What is big god? Speak it, Emma. What? Shit! You walk. Golden knife weak. Whoa! Lol, aku dah hit, bodoh. Halo! No, kau speaky. Kita Can touch this. Hello. Eh, lari. Kenapa aku make it, eh? Ketas. Hello? Ah, grenade best. Ah, no. Kenapa who asked you throw so far away from me? Speak again. Ninja. Laju bang. Lajunya. Kunci. Kau ni sembelih kau dengan topi kambing kau tahu. Yons. We need a vest. Yons. Yons. Forgot this. Okay, serious. Yons. Kau pahal? Tai pusang. Jauh pergi. Yon.
Eh, apa hal kau ni, Liger? Ya, ya. Ganti je. Kau tu NTP, dok. Ya, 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 ya. Okay, serius, serius. I can't afford to play around. I need to see this, I need to see this. Eh, apa hal saya, Liger? Kau kata ping kau naik? Sian. I can't touch this. No lag, no play. No! Alamak, flash abang. Hmm. Eh, lagu lah kau ni. Can't touch this. No sauce! Just sauce. Jaya, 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 jaya. 2 plus 2 is 4. Minus 1, that's 3 quick max. Skla! Skla, ka, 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 ka. Oh! Sikit. Kelak apa? Boom boom. Kelebak boom boom. Kopi sah toilet bowl. Kelak. Ya. Oh yo. Kelebak boom boom. Kau lagger lah. Kelebak ke boom boom boom. Kau kasih aku kau siap.